bulat, dia macam ni je. Oh. Atas je. Kalau bulat? Kalau bulat? Tenggelam. Iya. Kat bawah. Kat bawah. Oh. Itu little scientist ke mana ni? Apa lagi yang Amani belajar dalam little scientist? Letak gambar dekat situ tiskel. Kat buku little scientist ada. Ya. Dan ada lagi campur warna. Ya. Yeah. Kalau tarik warna blue, red, and yellow, jadi chocolate. Ya ke? Yes. Lagi? Kalau kuning, campur dengan blue. Jadi purple. Kuning campur blue jadi green. Lepas tu kita kalkan. Tapi kena campur lah. Ya ke? Kalau merah campur blue? Merah campur purple. Tahu pun. Kalau green campur yellow? Belajar blue dengan red dengan yellow macam tu. 3 jam. Nak tahu tak? Dicicina. Iya. Ya, kat sekolah Amani. Oh. Bos tu apa? Bos. Genius. Cakap kat teacher Sazah. Lepas tu Sazah cakap. Sazah tak tahu teacher Cina. Cakap apa? So teacher Cina cakap lah. Tapi yang warna tu kan, yang blue dengan red, dengan yellow tu kan. Itu lah sebalang punya. Itu. Tapi dia tak lagi syawan. Semalam punya. Lepas tu dia tak dalam plastik. Tengah baru dia beli. Iya. Mana ada? Ebo breakfast. Ayah nak tahu tak? Ya amai minum air kok kat syawam tu kan? Ada orang guna. Iya. Masa yang nak datang yang tak ada dah. Iya. Yang tak ada tu. Yang nak datang tu. Orang Cik Siti datang baru ayah datang. Iya. Yang papa dia tu kan. Dia guna syawal yang aman nunggu tu kan. Tapi dia tak air panas. Iya. Lepas tu dia tuang. Kenapa ada orang punya? Lepas tu dia cakap tak apalah. Ambil je lah. Mari sayang tapi ada orang ambil. Tak apalah, dipinjam je. Ada orang pinjam cas telefon. Aku takut. Cakap ada tapi itu punya je.
bolehlah. Hampir semua cakap bolehlah. Gitu. Cakaplah kami nak pinjam tes. Can you finish your breakfast? Have you finished your homework? What that? A lot, is it? Yes. You have to do it after this. Yes. After this, shower first, and then you do your homework, okay? Yes. And? And? What else? The stove. Then you can watch TV. Oh. Okay. Okay. Yes. Oh, ow. You're not feeling well. Yes, yeah. Yeah. Can you cough? I want to hear. Can you cough first? Harder? I do. Louder. Some more? I do. You got. Tapi aku selalu buang. Iya ke? Buang? Tak ada. Buang, tak ada. Mana kena buang selalu lah. Kalau tidak, demam. Satu hari kan, aku main kuas pi. Lepas tu, aku main kuas pi. Aduh kali. Sebab ada banyak kuman. Itulah. Lepas tu, tak adalah banyak kuman sangat. Okay. Finish.